Ada lagi ke yang tak reti edit video guna CapCut tu? Yang tak tahu lagi CapCut tu apa? CapCut adalah sebuah video editing apps yang membolehkan kita edit video hanya dengan menggunakan phone. Tak payah software mahal-mahal dah. Install je apps CapCut dekat phone korang and then boom, boleh terus mula edit video korang. So hari ni saya akan share step by step macam mana cara korang nak edit video menggunakan CapCut. And please stay till the end sebab saya akan share 3 tips power yang sangat berguna untuk korang bila korang edit video dekat CapCut. Okay, so mula-mula kita akan install CapCut dulu. Pergi dekat phone korang and then klik Play Store. Sekarang saya guna tablet untuk tunjuk tutorial ni, but overall cara dia sama je phone ke tablet ke sama je, dia punya feature and cara dia. Pergi dekat bahagian search and then korang type CapCut. And then dekat sini korang boleh klik install lah. So sekarang saya dah install CapCut saya. Lepas korang dah install tu, korang boleh cari logo CapCut bentuk geometri macam ni and then ada perkataan CapCut lah. Klik and korang akan masuk dekat interface dia. So dalam tutorial ni saya akan tunjuk contoh nak edit sebuah video yang bertajuk 4 bisnes yang boleh jana passive income. Footage asal saya dah prepare siap-siap dalam device saya ni. Jadi sekarang kita akan masukkan footage tu ke dalam CapCut ni untuk kita edit. So klik new project and then kita pilih footage yang berkaitan. Korang boleh tick je yang mana satu, klik video yang korang nak edit tu. So saya akan klik yang kunci rumah ni and then vending machine ni and then Dobby ni and then yang gambar laptop ni. Okay, klik add dekat bawah ni. Now bila kita dah masukkan klip-klip tu ke dalam CapCut, interface CapCut dia akan jadi macam ni. Okay, so saya akan explain dulu part-part yang ada dekat dalam CapCut ni. So dekat atas ni adalah tempat untuk kita preview kita punya video yang kita sedang edit. Okay, kita boleh tekan button play dekat sini untuk preview projek kita. And dekat bawah ni kita ada timeline, tempat kita nak edit video kita. Apa-apa yang kita nak edit berkaitan video kita, kita buat kat sini lah. Okay, and then dekat bawah ni kita ada function yang kita boleh guna untuk edit video kita tu. And then korang akan nampak garis putih menegak ni kan. Garis putih menegak ni kita panggil playhead. Playhead ni dia menunjukkan lokasi semasa lah dalam video tu. Dia tunjuk bahagian mana dalam timeline yang sedang dimainkan dekat bahagian preview ni. Kita boleh gerakkan dari kiri ke kanan ataupun dari kanan ke kiri. Okay, contoh garis putih ni saya gerakkan pergi ke klik kedua. Tengok dekat preview tu dia dah masuk video kedua lah. Okay, kalau garis putih ni kita gerak pergi ke klip ketiga, dia memang kat mana garis putih tu berada, itulah yang akan ditunjukkan dekat bahagian preview ni. Garis putih ni juga dia akan jadi indikator lah dekat mana kita nak tambah teks, efek, audio, kat mana kita nak potong klip, nak split klip. Nanti kita akan go dengan lebih detail. Okay, now kita akan mula edit video kita ni step by step. First, cara kita nak split klip and delete bahagian klip yang tak perlu. Okay, split ni maksud dia kita gunting lah. Okay, contohnya kan, ada certain part yang kita tak nak dalam video tu. Contoh, video tu kita tengah bercakap, lepas tu kita ada tergagap-gagap ke ataupun ada kita tersilap cakap ke, and then kita nak buang bahagian tu. So kita pergi je part dekat yang kita nak buang tu and then kita split, delete. Let's say klip yang Dobby ni kan, saya nak buang bahagian tengah ni. Okay, dari sini ke sini. So cara dia, playhead ni korang gerakkan dekat permulaan yang korang nak buang tu and then korang klik edit. Lepas tu klik split. Lepas tu pergi dekat bahagian penamat korang nak buang tu, klik split. Okay, so kalau korang nampak tadi klik video ni dia sekalikan semua kan. So sekarang dah ada 3 bahagian dah sebab kiranya kita dah gunting. So kat tengah ni kita nak buang kan, klik je dekat bahagian tengah tu and then kita klik delete. Andai kata klik video yang dekat belakang ni saya rasa panjang sangat, so katakan saya nak buang separuh. So saya pergi je dekat bahagian mana permulaan yang saya nak buang and then klik edit, klik split, klik je mana yang kita nak buang tu and then klik delete. Okay,
So tinggal part-part yang kita nak aje. Untuk feature split dengan delete ni korang kena faham betul-betul lah, sebab inilah tujuan utama kita edit sesebuah video tu. Kita nak make sure video tu tak ada bahagian-bahagian yang tak perlu. Kita nak make sure perjalanan video kita tu smooth je, orang tak bosan tengok, macam tu. Now korang dah tahu macam mana nak split dengan delete part-part dalam video ni. Kita nak susun klip pula. Saya akan zoom out sikit menggunakan dua tangan saya. Kalau korang nak tahu, dekat bahagian timeline ni korang boleh zoom in ataupun korang boleh zoom out. Zoom out ni biasanya fungsi dia untuk kita lihat keseluruhan video tu, and then kita boleh susun klip dengan lebih cepat lah. Okay, kalau kita zoom in pula, fungsi dia untuk kita edit dengan lebih tepat. Sebab bila kita zoom in ni, kita boleh tengok frame tertentu tu dengan lebih detail. So kita boleh tengok dengan jelas dekat mana bahagian kita nak potong, dekat mana bahagian kita nak tambah efek, macam tu lah. So sekarang saya nak ajar korang macam mana nak susun klip tu. Jadi saya akan zoom out lah supaya kita boleh tengok secara keseluruhan. Okay, katakan saya nak pindahkan yang komputer ni duduk kat depan sekali. So saya just tekan je klip tersebut and then tarik ke depan. Okay, katakan yang kunci ni saya nak dia duduk dekat belakang. So saya tekan and then pergi belakang. Okay, macam tu lah. Korang just susun ikut suka korang. Tekan and then gerak. Okay, kat mana korang nak letak lah. Okay, faham? Yang tu cara kita nak susun klip. So korang boleh susun lah klip korang dalam timeline ni untuk jadikan video tu lagi smooth lah. Now saya akan ajar korang macam mana nak masukkan audio. Audio ni adalah suara. Okay, first korang boleh gerakkan dulu playhead ni dekat mana korang nak start masukkan suara tu. Let's say saya nak masukkan suara dekat permulaan video ni. Jadi saya gerakkan playhead ni dekat permulaan video lah. And then saya klik audio. So dekat sini korang ada pilihan nak masukkan sound, effect, extracted, record. Okay, sound ni adalah macam lagu ke ataupun voice recording yang korang dah ada dalam phone korang. Efek ni pula macam suara efek yang sikit-sikit tu, macam bunyi tepuk tangan, bunyi duit, bunyi loceng. Extract ni pula adalah audio yang korang boleh tarik daripada sesebuah video yang lain. And then record ni pula kalau korang nak record on the spot lah suara korang dekat apps CapCut ni. Untuk contoh kali ni saya akan masukkan suara yang saya dah record siap-siap dan ada dalam device ni. So saya akan klik sound. Korang tengok sini, bila kita klik sound dia ada pilihan lagu-lagu ni kan, lagu-lagu yang dah ada dekat dalam CapCut ni. So korang boleh masukkan juga kalau korang nak masukkan lagu daripada CapCut ni. But saya akan ambil voice recording daripada saya punya device. So saya klik yang gambar file ni, and then saya klik from device. Lepas tu saya cari saya punya recording. So my recording ni saya klik plus. Okay, now suara saya dah masuk dalam timeline. Nampak yang warna biru dekat bawah ni. Okay, jadi kita boleh dengar 4 bisnes yang korang boleh buat untuk dapatkan passive income. Yang pertama, buat homestay. Sediakan ruang yang menarik. Okay, so dah masuk dah. Sekarang saya nak masukkan intro untuk saya punya video ni. Jadi playhead ni saya make sure dia duduk kat depan ni lah. And then saya klik simbol plus ni. Lepas tu saya klik footage untuk intro saya. Klik add. And then boleh tengok. Okay, now kita play dulu. 4 bisnes yang korang boleh buat untuk dapatkan passive income. Yang pertama. Okay, so saya punya intro berhenti sampai kat sini je. So saya stop. Yang selebihnya ni saya tak perlu. Jadi saya klik footage ni and then klik split. Lepas tu dekat belakang ni saya buang. Now dekat depan ni saya akan masukkan teks. Okay, untuk match lah dengan apa yang saya cakap tu. Jadi cara nak masukkan teks, korang pergi dekat back balik and then klik teks. Lepas tu korang klik add teks. Dekat sini ada pelbagai jenis tulisan yang korang boleh pilih. So saya akan tulis 4 bisnes untuk jana passive income. So korang boleh pilih lah nak jenis tulisan macam mana kan. And kalau korang nak pilih style lain pun boleh, klik style. Lepas tu ada style dia lah. Warna biru, warna merah, warna kuning, tulisan yang ada background. Efek pula, yang ni kalau korang nak letak efek lah. Okay.
and then bubble. Okay, bubble ni kalau korang nak tulisan tu ada sekali dengan stiker comel-comel kan. Okay, and then korang boleh masukkan animation. Animation ni animasi lah cara pergerakan tulisan tu. So korang boleh pilih lah nak jenis typing ke, nak jenis rebound ke. Okay, so saya pilih typing. Kat bawah ni korang boleh adjust berapa saat korang nak animation tu berlaku. Contoh korang nak animation tu lama sikit kan. Okay, korang boleh gerakkan kanan lah. Okay, so lepas dah puas hati tu, klik right. So untuk teks ni, kalau korang nak panjangkan teks tu, korang boleh drag lah yang ujung dia ni. Dia akan jadi panjang lah. Dia berhenti dekat mana kita stop lah. Saya just nak dia sampai dekat klik yang pertama ni je. So saya gerakkan playhead ni dekat sini. And then saya klik teks tu, saya klik split. And then dekat bahagian belakang ni, saya klik and then buang, delete. Okay, so now kita play. 4 bisnes yang korang boleh buat untuk dapatkan passive income. Yang pertama, buat homestay. Now dah okay, kita dah masukkan teks. Bila kita buat sesebuah video ni, penting untuk korang synchronizkan apa yang sedang dicakapkan tu dengan apa yang sedang ditayangkan. Supaya video tu best lah untuk kita tengok. Contoh dalam tutorial ni sekarang, korang boleh dengar apa yang saya cakap. Yang pertama, buat homestay. Sediakan ruang yang menarik, tenang, cantik. Post dekat Facebook, customer nampak and then boom, duit masuk. Okay, saya bercakap tentang buat homestay. Tapi video saya ni video pasal orang tengah main komputer, tengah jual digital product. So saya kena synchronizkan lah apa yang saya cakapkan tu dengan apa yang sedang ditayangkan. Jadi saya akan ambil klik yang belakang ni and then saya akan gerak ke depan supaya kena dengan apa yang kita cakapkan tu. Yang pertama, buat homestay. Sediakan ruang yang menarik, tenang, cantik. Post dekat Facebook, customer nampak and then boom, duit masuk. Okay, saya akan zoom in sikit supaya mudah untuk kita edit dengan lebih detail. Okay, now poin pertama saya berhenti sampai kat sini je. Jadi yang selebihnya saya tak perlu. Macam biasalah split dengan delete. Kita boleh klik split and then yang belakang tu kita delete. Susun-susun klip ni korang actually boleh buat daripada awal lah. Contoh dalam video saya ni, poin pertama saya bercakap pasal buat homestay. Yang kedua pasal Adobe. So saya gerak Adobe ni pergi ke depan lah, poin kedua. And then poin ketiga pasal vending machine. Jadi vending machine ni saya gerak pergi poin ketiga. And then jual digital product ni poin keempat. So saya dah susun dengan okey. Jadi saya boleh terus edit video. Tengok pula poin kedua saya. Yang kedua, Adobe layan diri. Tak payah sentuh baju customer pun. Customer sendiri yang bawa baju, basuh baju, kering baju, pasang CCTV sikit and then boom, duit masuk. So poin kedua saya berhenti sampai kat sini kan. Jadi klip saya ni saya kena panjangkan lah sikit untuk matchkan dengan audio saya. Jadi saya akan panjangkan sikit. And then saya akan repeat step yang sama untuk setiap klip video saya bagi memastikan adanya synchronization antara saya punya audio dengan video. Yang ketiga, vending machine ataupun nama lain dia air mesin gedekang. Alah, jual air dan snack tu lah. Letak je dekat tempat yang strategik, tempat yang ramai orang and then boom, duit masuk. Okay, so kalau tengok video air mesin gedekang ni supposedly dia sampai dekat sini lah. Okay, jadi klip video saya ni pendek je. Jadi saya nak panjangkan dia lagi untuk reach dekat point dekat sini tadi. So saya boleh duplicate video ni. Okay, klik and then boleh pilih copy dekat bawah ni. Okay, dia akan keluar klip sebiji yang sama macam sebelum ni. So kita play sekali lagi. Letak je dekat tempat yang strategik, tempat yang ramai orang and then boom, duit masuk. Okay, so kita stop kat situ. Kita split and then kita delete yang selebihnya. And then klip terakhir. And then the last one, jual digital product. Digital product ni adalah sebuah aset. Korang buat sekali je and then boleh jual berkali-kali dekat platform online. And then again, boom, duit masuk. Okay, so sampai situ je. Jadi klip last ni kita boleh klik and then yang penghujung ni kita boleh pendekkan period dia. Okay, kalau tak nak split delete, korang boleh pendekkan dia punya duration tu. Okay, sekarang
kita nak masukkan muzik. Cara dia sama je macam masukkan suara tadi. Korang pergi dekat tempat yang korang nak masukkan muzik. Saya akan masukkan daripada mula. And then klik audio, klik sound. Saya akan pilih daripada saya punya device. So saya klik gambar file ni. And then klik from device. Pilih muzik yang saya nak. So saya klik plus. Okay, jadi kita cuba play. Okay, ada problem dekat sini. Problem dia, sound ni terlalu kuat. Dia dah overpower suara recording saya ni. Supposedly sound ni soft-soft je lah, dengar kat belakang macam tu je. Nak bagi penyedap telinga. Bukannya terlalu kuat sampai tak dengar suara yang sepatutnya menjadi watak utama dalam video ni. Okay, so cara kita nak slowkan sound, kita klik music tu. Okay, tengok saya dah klik. Dia akan keluar feature-feature kat bawah ni. Korang klik volume. And then korang boleh adjust dia punya volume, gerakkan ke kiri untuk slowkan dia punya suara. So bila kita play balik, 4 business yang korang boleh buat untuk dapatkan passive income. Yang pertama, buat hosting. Okay, music tu dah blend well dengan suara recording saya. Okay, now kalau korang nak masukkan efek, korang boleh klik yang warna putih dekat tengah-tengah antara klik tu. Nampak tak? Yang warna putih ni kita klik. And then kat situ dia akan keluar lah efek apa yang kita nak masukkan. Kita boleh pilih lah nak efek macam mana. Saya pilih slide left. And then transition duration ni korang boleh adjust dekat bawah ni. So dah pilih tu, korang boleh klik right. Okay, korang boleh juga adjust setiap klip tu dari segi dia punya brightness ataupun dia punya kontras. So korang klik je video mana yang korang nak adjust tu. Contohnya saya nak adjust klip video yang ketiga ni. Saya klik footage tu. And then saya klik bahagian adjust ni. And then kat sini kita boleh adjust lah. Nak cerahkan ke, okay, nak terangkan ke, macam tu lah. Korang boleh adjust lah mengikut kesesuaian. Okay, and then kalau korang nak tambah apa-apa elemen dalam video korang tu pun boleh. Korang gerakkan playhead dekat tempat yang korang nak tambahkan elemen tu. And then korang pergi dekat stiker ni. Okay, boleh pilih nak stiker apa kan. Boleh masukkan emoji, simbol anak panah ada, simbol subscribe ada. Okay, memang ada macam-macam simbol lah, macam-macam stiker yang kita boleh letak dekat kita punya video ni. Jadi contoh saya nak masukkan emoji. Saya pilih satu emoji. Okay, jadi kita klik right. Okay, emoji ni kita boleh besarkan menggunakan dua jari kita. Besarkan ataupun kecilkan. Lepas tu kita boleh adjust lah kedudukan dia. Gerakkan guna tangan je dekat mana-mana yang kita nak letak. Dia punya duration tu pun kita boleh adjust dekat bawah ni. Nampak benda putih ni kan? Gerakkan ke kiri untuk pendekkan duration dia. Gerakkan ke kanan untuk panjangkan duration dia. Pilih animation macam mana yang korang nak letak. Klik emoji tu. And then pilih animation. Lepas tu kita boleh pilih cara animasi yang kita nak. Okay, selain masukkan elemen, korang boleh masukkan juga biro. Biro ni apa? Biro ni adalah rakaman tambahan untuk melengkapkan kita punya video tu. Okay, video footage utama yang asal kita ni kita panggil A-roll. Okay, kalau kita nak tambah apa-apa video lain, yang tu lah kita panggil biro. Contoh, korang buat video, korang tengah bercakap bla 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 kan. And then korang tengah bercerita pasal memasak. And then korang tengah bercerita tu, korang nak tambah video pendek tentang orang potong-potong bawang ke, orang tengah goreng-goreng ke. Okay, so yang tu kita panggil biro lah. Okay, jadi cara kita nak tambah biro dekat CapCut ni, kita gerakkan playhead tu dekat tempat yang kita nak tambah biro tu. And then kita klik overlay. And then klik add overlay. Lepas tu boleh pilih lah apa-apa rakaman tambahan yang korang nak masukkan. Contoh saya pilih satu video. Then saya klik add. Video tu akan tindih lah video asal kita. Kalau kita nak kecilkan, kita guna dua jari kita, kecilkan. And then kita boleh letak dekat mana-mana yang kita nak. Okay, so bila kita play, dia akan jadi macam ni lah. And then satu lagi, kalau korang nak edit overlay ni pun boleh. Korang klik je edit dekat bawah ni.
And then dekat sini korang boleh pilih sama ada nak rotate ke, nak mirror ke. Mirror ni dia macam flip lah ke kiri ataupun ke kanan. And then crop. Crop ni kalau kita nak potong mana-mana bahagian lah. Okay, kita boleh kecilkan. Guna tangan kita je. And then click right. Okay, so dia dah terpotong dah jadi petak pula. So, saya tak nak biro ni, jadi saya just undur balik. Saya punya action tu untuk undur, klik icon undo dekat atas ni. Okay. Ataupun korang boleh delete terus. Klik biro tu and then delete. And now saya nak share 3 tips power yang korang boleh guna bila korang edit CapCut ni. Okay, first, kalau korang tengah record something kan, and then ada bahagian-bahagian recording korang tu korang tak nak masukkan dekat dalam CapCut ni, bila korang dah masukkan footage tu, korang klik footage tu and then guna 2 jari korang untuk besarkan ataupun kecilkan. Besarkan ataupun kecilkan. So, part mana-mana yang korang tak nak tu, dia akan auto terkeluar lah daripada skrin. Contoh saya tunjuk yang ni kan. Okay, saya besarkan, saya kecilkan, saya besarkan, saya kecilkan. Okay, boleh adjust dekat bahagian mana je kita nak klip tu masuk dalam frame. Tips kedua, kalau korang nak masukkan apa-apa elemen yang ada green screen, korang boleh klik overlay, add overlay, and then korang pilih mana-mana elemen yang ada green screen. Contoh saya pilih button subscribe ni kan, and then klik add. Lepas tu korang pergi dekat bahagian cut out ni, klik chroma key. Lepas tu kita gerakkan benda bulat ni dekat bahagian hijau. Lepas tu kita klik intensity, kita naikkan intensity dia. Okay, so warna hijau tu akan hilang lah. So bila hijau tu dah hilang, kita boleh klik right and then boleh besarkan, kecilkan kita punya elemen ni and then letak dekat mana-mana yang kita suka. And then the last one, dekat CapCut ni korang ada pilihan untuk auto caption kan video korang tu. Maksudnya CapCut ni dia boleh buatkan subtitle untuk kita hanya dengan satu klik. Contoh saya buka video saya ni kan, and then saya nak buat auto caption daripada video ni. Saya klik auto caption, select language Malay, and then klik start. So boleh tengok kita punya subtitle dah keluar. Okay, ending CapCut dekat belakang ni korang boleh buang logo kalau korang tak nak. So boleh klik je dekat footage CapCut ni and then klik delete. Okay, and video sound dekat belakang ni korang boleh stop sampai akhir video ni je lah. Klik sound tu, split and then delete. So lepas korang dah puas hati dengan korang punya video ni, korang boleh export lah. So dekat sini korang ada pilihan untuk download video ni dalam resolution 480, 720, 1080. So boleh pilih 1080 and then korang boleh klik ikon anak panah ke atas ni untuk download. Okay, so kita download and then korang akan dapat lah video korang tu. Dah habis tutorial cara nak buat video guna CapCut. Kalau ada apa-apa soalan, korang boleh tinggalkan soalan dalam komen. Saya akan jawab persoalan korang dekat situ. Saya ada share banyak lagi info lain tentang digital. Boleh check out playlist info digital dekat YouTube channel saya. Ada banyak lagi yang saya nak share lepas ni. Jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.